kerana sebelah kiri saya NSX Wine. Saya tahu siapakah owner dia. Owner dia pun sama kala. Sama juga. Owner sama lah. Abang ni kaya ni. Soalan. Teruskan. Yang ni berapa ramai lagi bang? Ke ni lagi ramai daripada tu? Berapa ramai apa bang? Yang dah rebah. Yang dah rebah dengan buat-buat ambil pen bang. Yang belum rebah. Handphone jatuh ke? Tak ada bang, tak ada. Tak ada bang. Oh, tak ada eh. Soalan bang. Berapa lama dah bersimpan kereta ni bang? Kereta ni saya beli second. Tu saya tak tahu punya nama, tapi tahun dia dah tak. Bang. Boleh saya tanya bang? Saya dengar cerita abang beli kereta ni sebab main Mega 888 bang. Salah tu, VIP 888 VIP. Bang, maknanya abang masuk sepuluh contestor kat Kimi Sin. Abang, okay. Jadi last soalan bang. Last soalan bang. Abang banyak kereta, what do you do for living bang? Betul bang. Kenapa soalan ni bila saya orang ada, saya ada tambah bang. Abang ni artis ke bang? Tak ada. Bukan. Okey bang. Last bang. Boleh tak saya dengar Enzo sama bang? Boleh bang. Boleh. Kereta ni abang placing betul ya dengan apa parking sengit macam tu bang eh? Ya betul. Dah tak boleh start pula. Aduh, bateri tak kuat sangat. Nasib tak kena tolak kereta ni. Dah? Jabang, saya ikut bang. Rem. Okay bang, ready bang? Okay. Terbaik bang. Okey bang. Next car. Okey, soalan tengah, yang kat tengah. Okey, Soalan. Saya dengar, saya nak mengah holding. Salah bang, bukan mengaholding bang. Saya ada soalan. Ya bang. Okey, kereta ni kan? Kereta ni dibuat oleh Japuan juga ke? Dan Japuan. Ini semua inspirasi pada Japuan bang. Japuan juga ke? Japuan. Betul. Alright guys, kita lain ni daripada Japuan. Bang, lepas ni kita kena sembang mah. Nak tanya. Okey, contestant cuba untuk merasuk saya guys. Ada soalan lagi tak? Berapa banyak perempuan dah tergoda kat dalam gitu? Kosong bang. Kosong bang. Bang, Honda tadi boleh tumbang bang, takkan lampu tak leh. Boleh bang. Lampu good. Member bersih bang. Betul bang. Boleh. Jap aku nak ni. Okey bang. Ada soalan lagi ke? Dah boleh next MC, dah boleh next. Kita terus pergi sana kan? Terus sana. MC terus sana. MC sini. Oh, yang mana? Tu. Itu kereta dia. Alamak. Mampus. The next contestant. Sini, lepas tu pusing sini balik. Okay, the next contestant.
Tigra. No. Wait, hitam. Hitam dulu. Alright, the next contestant, the black one. Oh, so handsome. Altitude COP2848. Who's the owner? Jauh ini pun ni. Bapak siap sini ke mana? Oh, dah. Aduh, MC. Okey bang, okey bang, tak ada soalan bang. Kereta huduh bang, kereta huduh. Kita terus kita pergi. Okey, kita go to the next contestant. Oh, so classic, so nice type. Enjin tak mati. Yang kat tayar tu, tu apa tu kat tayar tu? Kami tak faham bang. Ha, kami tak tahu. Ha, yang kat tayar tu. Tolong terangkan. Tak, itu bunga tayar ke bulu hidung? Aduh. Tayar kita tu je, itu bunga tayar. Abang Usop boleh jawab tak soalan ni, pertanyaan daripada sahabat-sahabat kita semua. Okey, teruskan. Oh, tu bunyi tayar. Boleh. Lanjut bunyi bang. Menangis tu. Boleh bang? Bunyi bang. Belanja sikit bang. Ayo sikit bang, bunyi. Saya nak belanja bunyi bang, tak nak bulu memang. Gerak. Okey bang. Ui, ada lagu bang. Bang, sekali lagi bang. Okey, boleh bang. Oi, ini panjang ni. Make ini some noise, brother! Alright. Okey, bang. Terima kasih, bang. Next car. Alright, okey. Let's go. Ada lagu lagi tadi. Ada lagu lagi. Oi, ini macam. Klasik teruk. Asal dengar iklan ni. Hijau tu? Kenapa ni? Dengar. Kenderaan yang pertama yang hadir di dalam Malaysia itu Proton Saga. Siapa kata owner Proton? Nama pelik dia. Sekejap, apa lah kedua kat belakang? Siapa kata owner? Tak dengar. Siapa kau owner? Sila hadir. Saya. Oh, kenal diri my brother. Alright. Oh, so nama saya Black. So nama Black. Ni kereta saya lah. Bang. Kenapa? Saya nak tanya sikit bang. Apa dia bang? Saya nak tanya sikit bang. Ah, ya bang. Style lah rambut bang. Oh, serius bang. Itu kan tanya bang. Itu bagi tahu bang. Rambut lama bang. Rambut ke kuda belakang?
Saya curi ekor kudu. Ekor kudu yang ikut saya bang. Keras. Tanya pasal kita. Tanya pasal kita. Bang, ada abang dah habis ke? Berapa ke? Dah habis buat berapa kat kita bang ni? Oh, habis buat dalam kereta ni dalam 20K bang. Tak banyak pun. Cuma sikit je. Saya buat pun tak banyak bang. Sikit-sikit je bang. Saya tak pakai apa bang? Enjin ni pun, enjin saya pakai enjin Mavic je bang. Cuma logo Proton lah dekat situ dia punya tu. Tak nampak. Kaslian lah bang. Kaslian tu. Proton saja tahun berapa? Yang ni tahun 1991 bang. Kak. Sorry. Okay, salah. Oh, sagai suara abang eh. Abang, tu salah tu bang. Sagai suara ke? Oh, sagai suara. Okay. Tak dengar bang. Bang, ayu, saya bang. Nak tanya bang. Ah, ya bang. Apa kereta bang ni, rim dia ni abang, apa inspirasi siapa bang? Inspirasi saya apa nama tu abang tu Azmi nama dia. Oh. Azmi. Sembe. Bios tu bang. Ini bios saya bang. Daripada dia bang. Oh. Apa-apa saya tanya dia bang. Kira macam dia. Bang. Cikgulah. Ya bang. Top speed berapa kereta ni bang? Apa dia bang? Top speed kereta ni berapa? Top speed 180 ya bang. Ush, tapi bang nampak enjin macam dah tukar tu bang. Itu lah. Enjin Evo tu. Tapi yelah, kalau dah kereta macam ni, lowok macam ni, nak bawa laju tak boleh bang. Bang ni stage berapa bang? Yang ni stage 3 ya bang. Okay guys, disebabkan stage 3, apa kata kita tengok sikit. Oh ni kita belanja puji guys. Okay, jadi bagaimana? Proton Saga. Damn man. Okay, meletup. Baik. Mana Jim? Tahu? Bunyi? Okay. Oh, tu. Dah apa ya bunyi? Dah. Baik. Ni sebelah. Terbaik abang. Dadah lah masuk tu. Tak menang ni, bonus tak masuk. Jangan main lagi. Tunggu naik betul lah. Naik betul pun jual. Siapakah owner kenderaan ini? Sangat klasik Proton Saga. Masih yang sama. Abang ni banyak betul kenderaan dia. Okay guys, teruskan penerangan daripada. Saya rasa kita go next lah. Ya, betul. Dia tak suka dia tengok dia. Wah, tak sini kita dia. Kita dia apa benda ni. Okay guys, kita nak bawa kontesta Proton Saga berwarna maroon. Suara gerangannya hadir. Ada lagu. Saya Halim Cat. Halim Cat, kita berada di hadapan saya. Okay Halim Cat, teruskan kenalan anda. Oh Halim Cat eh. Solan. Nak dengar lagu ya? Nak dengar lagi diam eh. Lagu dia kelam. Oh dah bilang. Nampak ada lagi. Dah. Oh dia ulang. Ulang. Loop. Wow. Ini nostalgia betul. Macam mana nak buka lagu eh? Lama tu. Macam nak buka lagu eh? Dia slash radio eh? Dalam kereta. Sekejap. Kan? Bukan. Apa eh? Bukan. Apa eh? Slash smart cool. Kawan ku. Oka radio. Oh, dia letak full link eh?
Lepas tu apa? Ada. Aduh. Ini kau-kau. Abang Halim Cat, kita dah terangkan kenderaan ke belum? Levin berwarna hitam. Saya pandang malah lagu ni tak kata orang. Garage Trash Racing. Levin 86, siapakah gerangan yang mempunyai kenderaan ini? Sila hadir. Saya bang. Okay, Sira pula. Sira serangkan serata ini. Serangkan kereta anda. Okey, selamat malam semua. Juri kita mana, guys? Selamat malam. Saya Hel Hussein. Sama. Juri kita tak ada. Awak terang, tak ada siapa nak undi awak sekali. Sabar. Dia duduk belakang. Wow, juri. Okay, kita teruskan dengan kontes kita Levin 86. Lagu FF, lagu Tokyo Drift. Okay, semua tak, kalau tak ada copyright, aku dah letak dah lagu sedap-sedap. Slow. Okay, ni ialah kereta Levin 86 ya semua. Okay. Dan kereta ni saya beli second hand je dan harga modi semua total dia cecah 10K saja. Okay, nice. Ada mana-mana pun. Abang orang bajet ke tanya? Ah, saya memang kereta ni low budget je. Saya tukar sport rim je dengan saya wrap je. Bang, saya ada soalan. Eh bang. Garage trash ni garage mana bang? Oh, ni garage ni bang. Garage sampah. Ibi garage tu bang. Sebelah ibi garage. Bang. Ada garage sendiri. Bang. Kerja dengan saya bang. Garage tapi ada garage sendiri. Bang. Bang. Saya ada soalan. Ya bang. Kereta ni memang abang bias tadi kilang abang. Ah, saya kilang ke bang. Sebab saya modal saya pun 10K bang. Oh, kereta ni single cam abang. Mana lagu ni? Apa bang? Kereta ni single cam eh? Ah, kereta ni twin cam bang. Okey, baik, saya saja je nak test abang ni. Okey, alright. Ada apa-apa soalan lagi ke guys? Dia nak bagi lagu ni ya? Tak ada. Ada. Tak ada lagu ni. God damn man, aku minat betul lah kereta ni. Iyalah. Bandolero lah, bau lah, baik. Bandolero lah.
Bandolero lah, bau ngam. Jaya, aku tengah cari lagu dia. Mana lagu dia? Oh ni. Alamak. Take back your mornings with Dutch Lady. Oh, baru ngam. Tiba-tiba ramai-ramai kena copyright. Baik tu. Mandai-mandai je mesti tak menang. Biasa je kan. Dia apa V8. Lepas tu dia punya engine Dutch horsepower 591. 591 horsepower. So yeah, ada 591 bising, ekor kuda dalam ni ya. Kuih. Cik juri tengah main mesin. Sabar pak cik, sabar pak cik. Saya ada soalan pak cik. Ah, ya. Umur pak cik dah berapa? Umur. Ya, umur kalau kita tukar soalan lain boleh tak? Tak boleh. Jawab. Sebab kita nak tahu pak cik pengalaman pak cik. Pakcik, kalau terbalikkan tu umur 72 lah sekarang ni. 72. Lama dah. Gila pakcik, 72 lah pakcik eh. Pakcik. Mantap. Semangat pakcik. Baik tu pakcik. Pakcik. Okey pakcik, saya ada soalan pakcik. Manis. Saya ada soalan. Manis. Pakcik, masih lagi panjat ke sekarang? Selit sikit bang. Takut pakcik kau dengar nanti. Hei. Weh, dengar pakcik ni cakap weh. Kunci pintu. Okey. Soalan saya pakcik. Pakcik, masih lagi panjat ke sekarang? Panjat apa? Mestilah pakcik. Bawa RS6 go pakcik. Soalan macam tu tu. Berapa ramai dah rebah pakcik? Berapa ramai dah rebah? Pakcik. Pakcik. Itu pakcik boleh masuk rumah lagi ni. Pakcik. Pakcik, ni saya nak tanya ni pakcik. Pakcik kena pandang saya betul-betul ya pakcik. Ya. Ada absak ni. Ini dah pada soalan kereta ni pakcik. Wait. Pakcik pengalaman masa tu tanya tu pakcik. Golongan muda ni pakcik, bukan apa pakcik. Kita orang bersemangat tengok pakcik. Pakcik umur 72 masih lagi jandi. Walaupun walaupun dah bawa tanah pakcik still ada kat sini. Pakcik boleh belanja bunyi ya pakcik. Apa? Dia memang sudah tua. Atuk. Penganjur. Eh, jap. Dia punya lampu. Okey, ready. Sure, pakcik. Garang beep. Wait, dance, mana dance? Mantap. Mantap. Baik pakcik. Baik. Dapat spin. Janganlah bagi tahu bang. Penganjur mana penganjur? Betul lah penganjur. Ni. Seperti Halim Cat kita tadi ya. Boleh kita lihat semua Mercedes kelas. Okey, siapakah? Sebelah situ. Cik Zikri mana? Cik Zikri. Owner kepada kenderaan IM Sing. Damn man. IM single apa? Zikri. Wow. Oh, Zikri. Oh, Zikri. Damn. Badan Cik Zikri. Damn man. You know what I'm saying? Ada. Zikri 2. Ada. Zikri 3. Next car. Next contestant. Itu dia
saja kenderaan Mitsubishi Galant. Oh, Galant ni baik. Borhan. Berapa kali kah kursi belakang cuci? Geleng. Uish. Bodoh. Tapi tu lah, dia tasi tak ada. Tidak boleh dengar tasi punya epic. Next. Ini warna biru ni baik. R32. Warna biru. Warna. Weh, dengar straight. Awan nano ni. Api tu aim sekali. Aku terlalu. Baik. Okey, kita teruskan dengan soalan. Siapakah juri-juri, para-para juri ada nak bertanya apa-apa soalan kepada soalan. Berapa horsepower? Tak ada nak deno lagi yang lepas ni. Soalan. Berapa dah habis total? Total tak banyak, dalam 400 macam tulah. No, 400,000 tak banyak. Soalan. Ni kalau biru apa bang? Ni biru saya bagi tahu pun tak. Ni tanya pomen belakang ni. Ni pomen saya ni. Tanya pomen jelah. Tanya pomen. Pomen. Okey. Pomen. Tu kalau biru apa tu? Ini. Biru ni ialah biru Subaru. Oh, ingatkan biru air laut tadi. Bukan. Kalau biru air laut dia macam laut. Okey, teruskan soalan seterusnya. Ini bukan Royal Blue. Soalan. Enjin apa? Ya. Enjin RB, RB26. Boleh lah. Tahu saya penganjur suka kereta ni bang. Oh ya ke. Okey, kalau kau orang tengok. Dah test bang. Fast Furious punya lagu. Kan? Fast Furious punya kereta. Ada je nampak. Ada je. Duk parking je. Ada je dalam ni. Tapi diorang parking je lah. Diorang tak buat ni. Kalau siapa-siapa nak lepak bawah ni, nampak ni. Oh, Brian punya apa? Kereta. Ada je. Sampai abang. Rasa okey kan kereta kan? Masuk ya kita. Tu lah.
kereta EGC, Honda EGC. Soalan sabar, sabar, sabar. Dia tak terangkan lagi. Dah, dah, dah. Okey, okey, okey. Soalan. Enjin apa? Ini enjin B20. Soalan. B20 ya, bang. Betul lah, B20. Abre. Ya lah. Next. Okey, okey. Next, teruskan. Bang, apa soalan tadi, bang? Bang, saya soalan, bang. Ha. Kereta ni abang inspirasikan daripada motor maniak ke, bang? Motor maniak? Ah, lebih kurang, lebih kurang. Betul lah. Oh, baik, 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 baik. Color dah sama, bang. Royal blue. Soalan next, next soalan. Mantap. Bang, abang pakai abang pakai seat apa, bang? Kau ternampak ada tulis kat sini. Terang-terang kat situ. Bang, bang, nak tanya, bang. Penting kita kanting. Penting kita kanting. Kita nak tanya owner. Abang pakai VTEC apa, bang? Mana bin eh? Bin adalah tu. Yang duk pegang kamera tu. Oh, ya. Jadi tempat kereta aku. Kan? Belanja bunyi, bang. Nak tanya macam-macam, bang. Belanja bunyi, bang. Aku nak suruh bin ni bersuara. Okay. Kerja dia gelakkan orang daripada tadi tu. Jadi kalau dia tahu benda ni, dia lari. Dia baik. Okay. Lagi bang, lagi bang. Lagi, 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 lagi bang. Wow. Abang, mana ni bang? Wow. Bang, bingit, bingit. Bingit, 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 bingit. Bahang, bahang. Dia nak comeback FF. Baik tu bang. Baik, bang. Nanti, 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 nanti. Nanti aku, aku dengar ni. Aku dengar sikit. Teruskan. Thank you, bang. Thank you, bang. Okay, next, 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 next. Next. Evo 6. Evo 6. Musik. Warna kuning. Penama pendaftaran D. Nak bagi macam ni. DPP 3416. Siapakah gerangan umpunya? Sila dia. Q lah, Q. Oh, orang sama. Orang sama. Orang yang sama. Warna yang sama. Alright, alright. Okay. Masuk baki. Masuklah, masuklah, soalan, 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 soalan. Masuklah, bang. Okay. Ni bila convert ke? Eh, bukan. Ni original eh. Oh. Kau inspira, bang. Ni Mitsubishi. Evo, ni eh. Mitsubishi, eh. Convert ni, bang. Ni bukan wajah convert, bang. Bukan wajah, eh. Bukan inspira, bang. Wajah, eh. Risau. Bang, soalan, bang, soalan, bang, soalan, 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 bang. Enjin apa? Enjin apa? Enjin, ni standard je. Kenapa ni, bang? Standard, enjin apa, bang? Enjin apa, bang? Tak tukar ia, bang. Apa ni? Standard, enjin apa, bang? Tak jadi ke ni, bang. Oh, bukan, bukan, bukan aku. Ha? Alright, who's the owner? Fainain. Di belakang ni. Fainain. FWN. Owner, owner, owner. Eh, owner mana? Owner, owner satu, owner dua, owner tiga. FWN. Bosen ni. Ona, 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 ona. AB612. Wow. Wow. Memang green memang baru. Ambil gambar tu. Bang, salah ke, bang? MC Asam Larat tu, MC. Eh, hey, cakap MC. Jangan MC. Macam jantan Sundal, MC. Boleh tak? MC, pandang. MC. Mata pusing sini. Macam hanyut dah tu. Kenalkan diri. Oh boy. Cakap sama dia. Saya Ava. Hey, Ava. Hi, Ava. Okay, untuk pengetahuan semua, okay, ini okay, okay. Kereta ini dihadiahkan oleh seseorang